underestimate you, but not me. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zah Vlog. So, hari ni kita nak buat sikit reaction video tentang trailer baru film. Teaser trailer kedua, The Penguin. Okay, siri TV di HBO Max, HBO Go di sini Malaysia. So, jom kita tengok dulu. Ini adalah spin-off daripada film The Batman. Okay, you guys ready? 3, 2, 1. Dia punya karakter ni popular sangat sampai boleh dapat siri tu. Sebab lakonan dia menjadi masa The Batman. Oh, ni masa The Batman. Oh, ni selepas kejadian The Batman ke? Aku ingatkan prequels. What the madman did. Huh. Listen, Sal. Carmine. Oh. Milioti, siapa nama dia? Lupa nama dia. It's good that they still kekalkan this universe, but eh, watak tu hidup lagi eh? Ni ha tu. Dia pula, dia bukan mati ke masa filem? What? Dia orang lain eh? Please, did you really have to rise? You gotta tear down the empire from the inside out. You know us? People underestimate you, but not me. I've always known you were capable of more. Alright. I honestly, aku dapat tahu dia punya macam sikit-sikit lah tentang trailer ni kan. But it's a spin-off daripada film The Batman tentang karakter The Penguin oleh Colin Farrell. It looks like it's after ni, nampak macam seperti selepas kejadian The Batman di mana bandaraya Gotham telah dibanjiri dan ni adalah recovery diorang. Dan somehow Falcon, Carmine Falcon dah ditumpaskan sekarang ni. Anak dia pula yang take over. So sekarang ni apa, macam mana Penguin ni boleh associated with them. So dia akan terjawab dalam siri ni. But I can't wait. Aku sebenarnya agak tak sabar sebab nasib baik diorang kekalkan this universe. Dia tak samakan. Dia tak sync dengan James Gunn punya apa, DC yang baru tu, dan dengan Superman Legacy ke apa lah. Nasib baik dia kekalkan The Batman ni as a one whole universe of Batman punya. Sebab dia boleh fokus on Batman punya universe dengan karakter-karakter lain, dengan villain-villain yang kita tak pernah tahu. So dia orang boleh explore melalui siri, filem semua kan. Aku harap dia orang dapat expand lagi lah universe Batman ni. Aku tak rasa tak ada masalah pun untuk ada dua universe yang berbeza, okay, di antara James Gunn punya dengan Matt Reeves punya Batman. Sebab aku rasa this is time. Sebab dulu The Batman was totally extravaganza. Memang penonton punya penerimaan pun sangat-sangat merangsangkan. So why not kan expand lagi universe The Batman ni. Macam Elsewhere kan nama dia. Aku tak ingat. Apa pun yang ingat tentang trailer The Penguin ni, kau boleh tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zah Vlog yang akan datang. Thank you.